This is subuh here, Wednesday. देख के बोलते हाँ इधर जाओ उधर जाओ। Pada masa itu bersama keluarga untuk berhijrah terlebih dahulu ke kota Madinah Al-Munawwarah, dan Rasulullah SAW antara yang terakhir akan berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Jadi pada suatu ketika datanglah masanya untuk Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Rasulullah SAW bercadang untuk berhijrah pada suatu malam yang mana cadangannya itu telah diketahui oleh orang-orang kafir. Maka orang-orang kafir pada masa itu telah pun memanggil beberapa pahlawan-pahlawan daripada setiap puak. Orang-orang Arab ni banyak puak. Jadi dia orang memanggil daripada setiap puak ni berkumpul di depan rumah Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan yang mana bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah untuk solat subuh, mereka akan membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini strategi orang kafir. Kenapa dipanggil setiap puak punya pahlawan? Contohnya lah, saya berikan contoh. Dia panggil warrior daripada Bedok, dia panggil warrior daripada Tampines, dia panggil warrior daripada Jurong, daripada Woodland dan sebagainya. Kenapa? Kerana mereka beranggapan sekiranya nanti Rasulullah SAW dibunuh, orang Islam tak tahu siapa sebenarnya yang membunuh Rasulullah SAW. Sama ada orang Bedok ke, orang Tampines ke, orang Woodland ke, begitulah. Jadi itulah strategi mereka yang memanggil setiap pahlawan untuk bersama-sama membunuh Rasulullah SAW. Jadi pada malam itu mereka merancang untuk berada di depan rumah Rasulullah SAW. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala lah sebaik-baik perancang. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengilhamkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk memanggil Sayyidina Ali. Pada malam itu memanggil Sayyidina Ali untuk menggantikan tempat tidurnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana dikatakan, riwayat mengatakan bentuk badan tubuh badan Sayyidina Ali sedikit lebih kurang seperti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada malam yang telah diberitahu untuk berhijrah, setelah Rasulullah SAW memanggil Sayyidina Ali menggantikan tempat tidurnya, dan Rasulullah SAW mengetahui ada musuh yang berada di depan rumah sedang menunggu, Allah Subhanahu Wa Taala melilhamkan kepada Rasulullah SAW untuk ambil debu-debu yang ada di depan rumah, mengambil debu-debu yang ada di depan rumah, lalu dibacakan ayat daripada surah Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Lalu ditiupkan ke arah musuh yang dari depan rumah tadi. Rasulullah SAW mengambil debu-debu depan rumah, lalu dibacakan waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Lalu ditiupkan ke arah musuh-musuh yang berada di depan rumah tadi. Lalu dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, musuh-musuh yang ada di depan rumah tadi menjadi leka dan menjadi terlena. Mereka terleka dan terlena, dan dapatlah Rasulullah SAW keluar dengan cara aman dan damai, kerana mereka yang depan rumah tadi sedang terlena dan tertidur. Lalu rumah pertama Rasulullah SAW telah pergi adalah rumah Sayyidina Abu Bakar
Rasulullah SAW datang ke rumah Sayyidina Abu Bakar untuk menjemput atau mengajak Sayyidina Abu Bakar berhijrah bersama-sama. Rasulullah SAW meminta Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi temannya dalam penghijrahan. Setelah mendengar ajakan daripada Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar menangis. Menangis sehingga kan ditanya oleh Rasul, kau tak sudi ke ikut aku berhijrah? Sebenarnya tangisan Sayyidina Abu Bakar itu adalah tangisan gembira. Kerana dalam banyak-banyak sahabat, Rasulullah SAW memilih Sayyidina Abu Bakar untuk dijadikan teman berhijrah. Jadi mereka pun berjalan untuk menuju ke Madinah Al-Munawwarah. Dalam masa mereka berjalan, musuh-musuh yang tadi depan rumah Rasulullah SAW yang sedang tertidur dan terlena menjadi terjaga. Yang terjaga dari lena, terjaga dari tidur. Lalu melihat masuk dalam rumah Rasulullah SAW dan melihat yang ada di atas katil ini adalah Sayyidina Ali, bukan Sayyidina Muhammad SAW. Jadi orang-orang kafir ini pun memberikan satu riwayat yang mengisytiharkan barang siapa yang dapat berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW, mereka akan diberi ganjaran 100 ekor unta. Dan siapa yang dapat jumpa Rasulullah SAW, mereka akan mendapat reward 100 ekor unta. Yang mana pada masa itu para jemaah sekalian, nak mendapatkan 1 ekor unta pun agak susah. Ini kan pula 100 ekor unta. Jadi orang-orang Arab pada masa, orang kafir pada masa itu semua sibuk cari Rasulullah SAW. Dan apabila Rasulullah SAW dan Sayyidina Abu Bakar mendapat tahu, mereka memesongkan perjalanan mereka menuju ke Jabal Sur. Dan Jabal Sur yang tempat orang jarang datang. Dan jadi mereka pun memesongkan tempat Jabal Sur dan mereka bersembunyi di sebuah gua yang namanya Gua Sur. Jangan keliru dia ada Gua Sur, ada Gua Hira, ataupun ada Jabal Sur, ada Jabal Nur. Gua Sur terletak di Gunung Sur. Gua Sur yang akan kita ziarah nanti terletak di Jabal Sur ataupun Gunung Sur. Jadi para jemaah sekalian, dalam perjalanan setelah mereka diketahui oleh orang kafir mengejar, dan orang kafir sedang mengejar, mereka pun memesongkan perjalanan menuju ke Jabal Sur. Di dalam perjalanan mereka bertemu dengan sebuah gua dan berteduh dalam gua yang namanya Gua Sur itu. Jadi para jemaah sekalian, pada masa itu orang kafir yang sedang mengejar Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar, orang-orang Arab lah, terutamanya orang-orang Arab, mereka ni terror ataupun bagus daripada segi strategi peperangan. Mereka hanya dengan mendengar, letakkan telinga di bumi, di tanah, mereka dah tahu kat mana musuhnya masih jauh ke, musuhnya dah dekat ke, hanya dengan meletakkan telinga mereka mendengar daripada tanah. Jadi perjalanan itu telah diketahui. Jadi dalam perjalanan mereka telah dikejar oleh beberapa orang kafir Quraisy. Jadi mereka pun mula berjalan menuju ke sebuah gua yang tadi saya katakan, Gua Sur. Dalam Gua Sur ini mereka berseduh selama 3 hari. Berteduh dalam Gua Sur ini selama 3 hari, Jumaat, Sabtu dan Ahad. Kemudian para jemaah sekalian, datanglah orang kafir. Orang kafir datang sehingga sampai di depan pintu gua. Sampai depan ke pintu gua. Kalaulah orang kafir tadi tundukkan kepalanya, tundukkan badannya seperti orang rukuk, nescaya sudah nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar di dalamnya. Tetapi apakah yang membuatkan orang Arab tadi, orang-orang kafir Quraisy tidak nampak Rasul sallallahu alaihi wasallam? Nanti kita turun bawah, kita sambungkan cerita ini supaya dapat lagi lebih gambaran macam mana keadaan di Gua Sur ataupun di Jabal Sur ini. Yang pentingnya para jemaah sekalian, yang kita nak para jemaah tahu, ini adalah tempat pertama yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulakan penghijrahan.
memulakan penghijrahannya daripada kota Mekah ke kota Madinah, sehingga kan mereka sampai di kota Madinah. Kat mana mereka pergi? Di satu tempat yang para jemaah telah pergi pada di Madinah yang lalu, iaitu di kawasan yang namanya Quba. Itulah tempat pertama yang Rasulullah SAW singgah di Quba untuk meneruskan perjalanan ke Madinah Al-Munawwarah. Jadi di Quba ini Rasulullah SAW sempat membina sebuah masjid untuk dijadikan manfaat kepada para sahabat pada masa itu. Jadi para jemaah sekalian, sebentar lagi kita akan turun dan kita akan kumpul bersama-sama. Kemudian saya akan berikan lebih keterangan, dan kemudiannya kita berdoa, dan kemudiannya kita naik ke dalam bas, insya-Allah. Jadi destinasi kita pada hari ini, ataupun cara kita pada hari ini, kita ke Jabal Sur, kemudian kita ke Arafah, kita ke Muzdalifah, kita ke Mina, dan kemudiannya kita akan berhenti ambil menjatuhkan niat kita di miqat yang namanya Masjid Ja'ranah. Dan di Masjid Ja'ranah kita akan menjatuhkan niat umrah dan menjaga pantang larang dalam ihram, dan kemudian kita akan kembali ke bas dan kita terus balik ke hotel, dan kemudian solat zuhur, makan tengah hari. Lepas makan tengah hari barulah kita mula kita punya umrah. Jadi umrah pertama kita dah dapat rasa tengah malam. Hari ini insya-Allah kita akan dapat rasa tengah hari. Jadi kita dapat rasalah tengah malam macam mana suasananya. Kita dapat rasa tengah hari macam mana suasananya, macam mana cobaannya, macam mana dugaannya. Alhamdulillah kita punya umrah pertama semua berjalan dengan lancar dan semua dapat habiskan dengan baik, walaupun dalam keadaan yang kepenatan dan sebagainya. Jadi hari ini adalah umrah yang kedua ataupun umrah yang sunat. Bagi siapa yang nak buat, bolehlah buat. Kita sarankan, kalau nak buat, kita buatlah atas nama almarhum ataupun almarhumah. Kita buat umrah ni, kita niatkan nanti kita nak hadiahkan kepada arwah bapa kita, kepada arwah mak kita, arwah datuk kita, arwah nenek kita. Kalau kita nak buat, nanti kita akan berikan ataupun bacakan sekali niat untuk kita buatkan umrah kepada almarhum ataupun almarhumah, insya-Allah. Peygamberimize bu kadar inandıkları halde vakitte henüz İslam gelmiş değil. Peygamberimize gelmiş değil. Bu kadar dürüstlüğüne, bu kadar eminliğine, bu kadar artık Rabbin emriyle oku. O insanlara kal, İslam'ı tebliğ et dedikten sonra ne yapacak Peygamberimiz? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para jemaah sekalian, kita sekarang ini berada di bawah Jabal Sur, Jabal
Rasul dan tempat di mana Rasulullah SAW mulakan penghijrahannya pada zaman Rasulullah. Di mana Jabal Sur ini? Inilah Gunung Sur di depan kita. Inilah Gunung Sur yang ada di atasnya Gua Sur dekat mana? Gua Sur di belakang. Turun balik Gua Sur ni. Contoh ini gambar Gua Sur. Gua Sur ini kecil saja. Seperti mana tadi saya beritahu, Rasulullah SAW berada di dalam sini untuk bersembunyi daripada orang kafir yang sedang mengejar. Sebab itu Rasulullah SAW masuk ke dalam Gua Sur ini. Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh memerintahkan spider untuk buat web. Spider untuk buat web di muka gua ni, untuk gua ni. Kerana apa? Kerana orang-orang Arab percaya kalau ada orang dekat dalam dan saya spider web ni akan pecah. Dan juga burung merpati disuruh buat sarang di tepi ni. Sarang burung merpati, kalau siapa tahulah, burung merpati ataupun burung kalau nak buat sarang maka masih agak lama. Tapi dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala kejap saja Gua Sur telah dipenuhi dengan spider web dan juga sarang burung merpati. Jadi waktu orang Arab kafir Quraisy datang, kalau dia tunduk, kalau pusing nampak. Tapi kerana adanya spider web, adanya sarang burung, mereka mengatakan tak ada orang dekat dalam. Dia ada 3 orang penting dalam sejarah ini. Yang pertama sekali adalah Abdul Rahman bin Abu Bakar. Abdul Rahman bin Abu Bakar adalah anak daripada Abu Bakar. Tugasnya memberi berita-berita terkini terhadap apa yang berlaku di Mekah. Sama ada orang masih kejar lagi ataupun tidak dan sebagainya. Yang kedua adalah di mana namanya Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar tugasnya apa? Dia memberi makan setiap hari, dia naik gunung ni untuk memberi makan kepada Rasulullah SAW dan bapanya Sayyidina Abu Bakar. Dan Asma binti Abu Bakar pada masa itu dia sedang hamil. Hamil 4 ataupun 5 bulan. Sedang hamil 4 ataupun 5 bulan. Bayangkanlah, kita belum hamil pun, saya yang tak hamil pun belum tentu boleh dapat naik setiap hari. Setiap hari dia naik. Selama 3 hari dia naik untuk memberi makan Rasulullah SAW. Lepas 3 hari dapat mendapat berita, ada satu lagi orang yang penting adalah Amir ibn Furaihah. Amir ibn Furaihah dia seorang penggembala kambing. Setiap kali Rasul dalam jalan, dia sedang berjalan, mereka suruh kambing jalan pasal apa? Nak hilangkan tapak kaki, kesan tapak kaki Rasulullah SAW. Selepas 3 hari, mereka dah rasa, dah dapat berita orang kafir dah stop kejar, maka mereka keluar menuju ke kota Madinah Al-Munawwarah. Dan tempat inilah tempat di mana kita Rasulullah SAW pernah berada. Mungkin tapak kaki kita terkena dengan tapak kaki Rasulullah SAW supaya ini menjadi saksi kepada kita. Para jemaah sekalian, insyaAllah kita akan sebentar lagi menuju ke Muzdalifah. Muzdalifah, kalau kita mengikut manasik haji ataupun kita mengikut perjalanan haji, pertama kita akan menuju ke Arafah untuk mengambil rukun haji, yang menyempurnakan rukun haji, iaitu berwukuf. Kemah-kemah di Mina ni disiapkan dengan kemah kalis api, fireproof. Semenjak berlakunya kebakaran besar-besaran pada satu ketika dulu di Mina ini, jadi kerajaan Arab Saudi yang menggantikan kemah-kemah di Mina ini dengan kemah-kemah fireproof. Lereng-lereng bukit itulah tempatnya Southeast Asia punya perkemahan, dan agak jauh daripada tempat melontar. Sebab tu kita berikan pilihan bagi jemaah, kalau nak duduk dekat apartmen kita satu bilik dalam 5-6 orang,
di situlah tempat adanya gua yang namanya Gua Hira. Tempat Rasulullah SAW mendapat wahyu yang pertama. Agak-agak nak naik tak? Nak naik, insya-Allah. Kita akan adakan program mendaki Jabal Nur pada hari Jumaat malam. Jumaat malam lepas makan malam. Jadi semua hari Jumaat, hari tu rehat, fitkan diri. Untuk kita panjat kat Jabal Nur ini, nampak tak? Tu dia. Yang tinggi sekali tu, yang atas nampak macam ada pondok tu. Awak jangan terkejut, dekat atas ada kafe. Ada jual air, ada jual coklat, semua ada, insya-Allah. Siapkan duit saja. Okey. Jadi nampak Jabal Nur ni hari Jumaat nanti, insya-Allah kita akan berangkat mendaki Jabal Nur pada waktu malam. Kenapa kita bawa waktu malam? Waktu malam tak terasa. Waktu siang kadang-kadang kita sampai kaki gunung tengok atas je, lama ustaz tak nak naik lah. Kalau malam bagusnya apa? Kita dalam keadaan yang gelap. Kita main dedak tempat makan burung, kasih makan burung. Kenapa? Apa khasiat dia? Kerana Rasulullah SAW yang pernah ada riwayat yang mengatakan, barang siapa yang memberi makan kepada burung merpati, insya-Allah Allah akan permudahkan jalannya untuk datang ke sini lagi. Siapa yang kasih makan dengan burung merpati, insya-Allah akan dipermudahkan jalannya untuk datang ke sini lagi. Kenapa? Kerana burung merpati ini adalah burung yang antara burung yang membantu Rasulullah SAW. Ingat tak tadi saya cerita di gua mana? Gua Sur. Burung merpati buat sarang depan pintu gua. Jadi inilah kelebihan dia, siapa yang memberi makan kepada burung merpati, semoga dipermudahkan jalannya untuk datang ke sini lagi, insya-Allah. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian di sebelah kanan kita ni ada masjid, dikenali dengan Masjid Jin. Alamak, kenapa ada jin pula Rupa-rupanya tempat masjid ni pernah jin-jin yang mendengar Rasulullah SAW sedang solat berjanji taat setia kepada Rasulullah SAW. Jadi dinamakan masjid tu Masjid Jin.